Ada bawahnya udah lepas juga. Kalau dalam nyata kalau kalau siapa tak? Siapa ni kau? Jole jalan awak, Sab kas kerakle balai, kerakle dah. Ikan je mai. Ya kan, malu balai kot, kau kata tadi kata. Iya betul lah. Kita nasi malu kan? Malu kan? Malu kan? Gunia sembilan itu tetap. Kau tuju tuju katanya, oh, kata kata dia. Tu salah, mana lagi ada? Mana pek jawab ni ada? Tarik, saya tu nak naik.